السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Yang dihormati Syekh Ruak dan juga timbalannya, seluruh EDK Ruak, tuan-tuan guru, penuntut ilmu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah kita masih lagi menyambung dalam pembacaan kita tiga hari lepas, Pak Ibah. Okey. Jadi kita masuk. والأصل، jadi الأصل di sini maksudnya adalah قاعدة. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. والأصل dan قاعدةnya hendaklah أن يلي كنا أن يلي عامله وتعامله لا Ini fa'il selepas jadi amilu fa'il. Ya, fa'il fa'il ayali fa'ilun amilahu. Jadi datangnya fi'il selepas ya. Datang fa'il amil dia. Selepas amil. Bukan sepatutnya Inggeris. والأصل أن يلي فاعل عامله معناه بعد عامله بعد عامله datang selepas عاملnya. Kemudian وقد يتأخر dan kadang-kadang dia lambat jawazan. نحو لقد جاء آل فرعون النذر. يتأخر daripada apa? يتأخر daripada sepatutnya ini duduk selepas عامل dia. Tapi kadang-kadang dia duduk jauh daripada amil dia lah. Dia tak akhar ni maksudnya jauh daripada amil dia. Jawazan. Nahu walaqad ja'a ala fir'aun an-nuzur. Jadi an-nuzur itu adalah fa'il. Jadi dia duduk selepas maf'ul bih. Dia bukan diapitkan dengan amil dia. Bukan diapitkan dengan amil dia. Wa kama, dan seperti mana contoh. أتى ربه موسى على قدر كما seperti macam contoh أتى ربه موسى على قدر. Ini kita tengok bagaimana dia punya dari segi rutbah dan juga dari segi lafaz. ووجوبا نحو وإذ ابتلى إبراهيم ربه. Di sini wajib pada wajib Rabbu tu duduk di belakang. Wajib Rabbu tu duduk di belakang. Berbeza dengan Rabbu pada Musa itu.
Wadarabani Zaidun. Ha, dan di sini juga lambat Zaid. Ha, di sini juga adalah wajib. Ha. Wajib Zaid duduk selepas maf'ul bih. Waqad yajibu ta'khirul maf'ul. Kadang-kadang